<applause> السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين وبعد رب شرح لي صدري وهيتهانكو لابنك الله دادك إني ويسير لي أمري دام داه كان له، ورسان كو وحلو العقدة من لساني دام داه كان له، ككل ون لداه يفقهو قولي، سبحان ركام مهامي كتكاتا كويني. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وعلم وعلمنا التأويل و اهدنا الصراط المستقيم. sidang hadirin mukminin mudah-mudahan kita semua pada malam ini dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya diamanahkan untuk bercakap berkongsi dengan tuan-tuan sekalian berbicara pada malam ini berkenaan dengan tajuk akhlak salafus soleh. Jadi kita pada malam ini kita akan berbicara berkenaan dengan bagaimana pribadi orang-orang yang baik kita ingin menjadi mengikuti jejak langkah footsteps orang-orang dahulu orang-orang yang baik generasi yang terdahulu agar kita juga dapat menjejaki contoh-contoh yang mana mereka memperolehinya daripada apa yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai intro sebagai mukadimah tuan-tuan sekalian saya nak bagi satu gambaran kepada tuan-tuan sekalian kenapa penting kita ada kepribadian mulia sebagaimana ke sebagaimana kepribadian para salafus soleh. Saya bagi beberapa contoh supaya tuan-tuan boleh tengok. <coughs> Antaranya tuan-tuan sekalian, jikalau kita lihat seseorang tu dia claim dia belajar di luar negara kan dia claim dia belajar di luar negara katalah kita di Malaysia ni yang banyak hantarnya ke Mesir antaranya lah Jordan Arab Saudi itu untuk pengajian Islam kalau luar negara kalau kursus macam perubatan dan sebagainya di UK di Ireland kalau engineering dan sebagainya yang seumpamanya di France kan di Germany dan sebagainya. Baik. Bayangkan orang ni dia belajar di negara-negara ini dan dia balik ke tanah air. Bila kita tanya dia, dia kita tanya dia dia belajar kat mana dia kata dia belajar kat Mesir ataupun dia belajar di Jordan. Tapi nak cakap Arab pun tak boleh. Kan? Nak cakap Arab pun tak boleh. Maka di situ kita lihat ada something wrong. Ada benda yang tak kena. Kan? Ataupun kalau dia bercakap agama sedangkan dia belajar bidang agama. Tapi dia, dia nak bercakap agama, dia, dia punya lenggang dia tu tak kena. Kan? Mesti ada benda yang tak kena. Ataupun anak-anak kita yang belajar di luar negara. Kan? Di France, di Germany dan sebagainya. Balik itu nak speaking pun tak boleh. Kan? Kita kata ini ada benda yang yang tak kena. Begitulah juga tuan-tuan sekalian, kalau seseorang tu dia kata dia ni orang faham. Kan? Tapi nak masak patin masak tempoyak pun tak boleh. Ikan patin pun tak tak kenal. Kan? Nak beli ikan patin kat mana pun tak tahu. Orang akan curiga, dia ni betul ke orang faham? Kan? Macam itulah juga kita tengok kalau politik umpamanya. Dia kata dia amnu bila amnu dia patut berjuang untuk orang Melayu tapi sebenarnya dia berjuang untuk diri dia orang kata ni betul ke amnu samalah juga kalau dia claim dia pas parti Islam tapi pergi ke rumah dia tu dia poster artisnya apa semua ni parti Islam apa kan macam itulah orang kata kita ni orang masjid orang surau kopiah tu dekat atas kepala je dengan jangguknya apa, -apa okeylah kan tapi bila bercakap tu, buat perempuan je. Tak ada bercakap benda lain. Cakap orang apa je. Kan? Kita pun tengok, dia ni betul ke orang surau ni? Orang kata dia ni AJK surau. Kan? Pakaian tu betul dah. Tapi dia punya lenggang dia, bahasa dia, cara dia bertutur. Kita kata, ish, bukan ni. Ha, itu dia, tuan-tuan sekalian. Begitulah juga, tuan-tuan sekalian, bila kita kita mengikuti manhaj yang tertentu. Kan? kita berada dalam satu tanzim yang tertentu, organisasi yang tertentu, kan? Maka kita perlu menjiwai benda tu. Jadi satu benda yang paling besar tuan-tuan sekalian bila kita mengatakan bahawa kita mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita mengikuti sunnah bukan sekadar untuk menguasai perkataan-perkataan tertentu. Saya masih ingat ada setengah-setengah orang tuan-tuan sekalian. Saya minta maaf lah. Saya bukan nak nak memperlekehkan sesiapa. Tapi kita bercerita ni untuk berkongsi kesilapan orang lain agar kita tidak mengulangi kesilapan yang sama. Ada orang dia selama ni, dia duduk main bola je. Dia bukan peduli pun buat mengaji agama ni. Lepas tu, satu masa dia teringin untuk jadi beragama. Dia tengok orang lain beragama, dia pun nak beragama juga. Dapatlah kenal satu dua perkataan Talaki lah apa semua Status Facebook mesti ada talaki Sikit-sikit talaki kan? Sebab bagi dia kalau boleh sebut perkataan tu Kira hebat lah Padahal benda tu tak ada apa pun Sekadar istilah sahaja Bila dia bekerja Dia dah confused priority kan? Berhenti kerja Duk meniaga kecil-kecilan Sedangkan pekerjaan yang tetap dah ada soal rumah tangga dia tak peduli dan sebagainya maka menyebabkan dia telah melakukan satu perkara yang sebenarnya wajib ke atas dia tapi dia tinggalkan tugas dan tanggungjawab tersebut hanya kerana kekeliruan dia rasa itu adalah agama tapi sebenarnya itu bukan agama kan hanya sekadar dua tiga istilah yang kita kuasai yang kita lazimi dalam percakapan itu tidak menggambarkan bahawa kita berada pada manhaj tersebut ataupun pada kedudukan yang seperti itu. Maka begitulah juga tuan-tuan bila kita bercakap tentang sunnah kan bila kita bercakap tentang manhaj kan kita bercakap tentang agama kita bercakap tentang akidah kita kena faham bahawa kita kena ada kita punya cutting kan ciri-ciri dia tu kena ada pada kita Maksudnya tuan tuan sekalian ialah bila orang tengok kita orang tahu bahawa dia ni bukan sekadar dia bercakap, bukan sekadar dia berada dalam majlis tapi dia menghayati ajaran itu. Kan? Dia menghayati ajaran itu. Dia contohnya macam budak-budak kita lah anak-anak kita. Bila dia pergi luar negara bila dia balik kita boleh tahu dia menjiwai culture di sana. Kan? Kita boleh tahu. Contohnya kalau dia belajar di negara Arab. Dulu dekat kampung cakap Melayu je. Bila balik-balik ada Arab tu mesti ada. Tafadhal Syekh, tafadhal lah tu. Okey ya. Ya bunyi tafadhal tu okey. Okay. Kan? Okey. Ha. Asif dia kata. Bunyilah Arab sikit-sikit tu. Afwan. Ha kan? Ha. dia dia ada lah perkataan tu. Kan? Sikit-sikit khair, khair. okey okeylah. Kan? Maknanya dia dia ada, dia menjiwai. Macam anak-anak kita yang belajar di UK, kan, di Amerika, balik-balik, kalau bersih tu, tak ada, ada Alhamdulillah. Excuse me. Excuse me. <laughs> kan? Sebab <laughs> style orang putih, dia hayati. Jadi kita ni tuan-tuan, bila kita belajar tentang agama, kan, kita belajar tentang sunnah, kita belajar tentang salafus salih, antara benda yang kita kena jiwai, bukan sahaja kita menjiwai ilmu tu. Kan? tapi kita mesti juga menjiwai kepribadian dia kan syakhsiyah dia bagaimana akhlak dia kan adab dia etik etika dia ini benda yang yang kita kena kuasai baik maka sidang hadirin mukminin antara yang disebut oleh nabi sallallahu alaihi wasallam dalam musnad imam ahmad innama buistu liutammima salihal akhlaq Sesungguhnya aku diutuskan untuk menyempurnakan baiknya akhlak. Jadi ini antara perkara pokok. Kalau tuan-tuan tengok -tan -tan istilah perkataan yang Nabi guna, innama bu'ithtu. Kan sesungguhnya aku diutuskan. Sesungguhnya aku diutuskan. Nabi datang kepada kita tujuan dia apa? Li utammima, untuk menyempurnakan salihal akhlak kebaikan akhlak. Jadi kalau kita hari ini tuan-tuan, kita kata kita belajar agama. Kita berada dalam manhaj yang tertentu, kan? Metodologi yang tertentu, pada jalan yang tertentu. Tetapi benda yang kita pegang itu tidak kita hayati, maka itu menunjukkan kecacatan yang berlaku kepada kita. Saya selalu sebut tuan-tuan sekalian. Contohnya ada orang dia kata dia ahli sufi. Tuan-tuan dia ahli sufi dia kata apa dia kata mazhab fiqh kita mazhab syafi'i kan tasawuf kita imam al-ghazali tapi bila kita tengok perangai dia layakkah dia claim bahawa dia pengikut al-imam al-ghazali rahimahullahu taala kalau dia benar-benar satu orang pengikut kepada al-imam al-ghazali rahimahullahu taala kan cuba tengok dalam ihya ulumuddin kan ihya ulumuddin Ihya ulum midin. Ya kita akui dalam ihya ada hadis-hadis yang dipertikaikan. Yang tu kita ketepikan. Kan? Hmm. Tetapi dalam ihya ulum midin. Yang disusun oleh seorang tokoh yang bergelar sebagai hujjatul islam. Al-imam al-ghazali rahimahullahu ta'ala. Antaranya kita panggil sebagai tokoh tasawuf. Kan? Ulama tasawuf. Imam Ghazali ni. Jadi apa yang dipaparkan dalam ihya ulum midin ialah antaranya tentang akhlak. Tiba-tiba kita yang klaim kita sebagai orang yang mengikuti jalan kusufian, kita kata kita mengikuti jalan kusufian, tetapi sifat mazmumah itu bersarang dalam diri kita. Ha, ini malanglah. Sebab tu kalau kita tengok orang macam ni kita pun heran. Kan? Macam mana dia boleh jadi ketua kepada golongan sufi di Malaysia? Kan? Tapi video dia penuh dengan maki hamun orang. Yang ini yang kita tak faham. Jadi kita tak mau benda yang sama yang berlaku pada orang berlaku pada kita. Kita duk nampak orang je. Ya, kita nampak orang je. Tapi kita lupa untuk cermin diri kita. Kan? Apa salahnya tuan-tuan? Pada masa kita rasa hairan dengan sikap satu orang diklaim slogan yang tertentu dan kita kata apa yang dia ucapkan tidak sama sebagaimana yang ada dalam diri dia. Kan? Kita sebut Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabiran maqtan 'indallahi an taquluna ma la taf'alun wa hayi orang-orang yang beriman kenapa kamu bercakap apa yang tidak kamu kerjakan amat besar kemurkaan di sisi Allah apabila kamu bercakap apa yang tidak kamu kerjakan kita tengok kat dia tapi kita lupa cermin diri kita sendiri kan kita claim kita mengikuti sunnah nabi tetapi akhlak yang ada pada nabi akhlak yang ada pada salafus salih yang tu kita lupa untuk hayati sayang tuan-tuan sekalian jadi itu antara perkara yang ditekankan kepada kita oleh nabi sallallahu alaihi wasallam maka sebab tu nabi sebut innama buistu kan sesungguhnya aku diutuskan maka itu menunjukkan kepada kita soal adab soal peribadi ciri-ciri akhlak yang tertentu mesti ada kepada kita Sidang hadirin mukminin, apa dia? Antara ciri-cirinya yang pertamanya amar ma'ruf nahi mungkar. Kan suruh orang buat baik dan larang orang daripada buat jahat. Kalau kita lihat uh, sidang hadirin sekalian dalam al-Quran, firman Allah Taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah baik kamu adalah sebaik-baik umat kita nak jadi sebaik-baik umat ni macam mana Allah Taala sebut dalam ayat ni nak jadi khaira ummah iaitu yang disebut sebagai ukhrijat linnas yang dilahirkan untuk manusia maknanya bukan untuk orang Islam saja tapi untuk semua manusia untuk semua manusia macam mana iaitu ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar kamu suruh orang buat baik larang dia buat jahat jadi kalau kita bangun sembahyang subuh kan kalau kita bangun sembahyang subuh kita biarkan kawan kita tu tidur tanpa kita kejut dia maka kita telah meninggalkan amar ma'ruf nahi munkar kan? hukum menegur manusia ni bergantung kepada apa yang dia buat. Kalau benda dia buat tu melibatkan benda yang wajib ataupun haram, maka wajib kita tegur dia. Kalau benda tu melibatkan benda yang sunat atau makruh, maka sunat kita tegur dia. Hukum dia tu bergantung kepada kesilapan apa yang dia buat. Contohnya, kesilapan yang dia buat tu benda yang wajib ataupun haram. Kalau yang Uh, haram, apa dia haram? Uh, dia mendedahkan aurat, kan? Uh, haram apa dia? Mengumpat. Uh, benda yang wajib apa dia? Wajib puasa, kan? Bulan Ramadan. Apa dia wajib? Wajib buat baik kepada ibu dan ayah. Maka pada masa itu, tuan-tuan sekalian, bila benda yang dia buat tu melibatkan benda yang wajib dan melibatkan benda yang haram, maka wajib kita tegur dia. Bila kita tak tegur dia, maka kita berdosa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau kesilapan yang dia buat tu melibatkan benda sunat. Kan? Okay. Ataupun benda makruh. Maka kalau kita tak tegur dia, tak apa. Tetapi kita hilang pahala. Kita tak dapat pahala. Mana sunat kita tegur dia. Contohnya apa dia? Lepas kita tengok dia ni, lepas semayang, setiap kali semayang fardu, tak pernah kita nampak dia semayang sunat. Tak pernah nampak dia semayang sunat. Qabliyah tak pernah, Ba'diyah tak pernah. Kita berkawan dengan dia lama dah. Duduk satu rumah. Nak kata dia tak semayang kat masjid, kat surau. Uh, semayang uh, Qabliyah dengan Ba'diyah tadi. Mungkin dia semayang kat rumah. Tapi bila kita balik rumah dengan dia. Kita satu rumah dengan dia. Tak pernah kita nampak dia semayang sunat kat rumah. Maka pada masa tu, sunat kita tegur dia. Tapi kita nak tegur macam mana? Kita pun tak semayang sunat ni. <laughs> kan? Kita sendiri pun tak semayang sunat. Ha, itu yang masalah. Lah. Kan? Jadi, kita nampak dia tak buat benda sunat, maka sunat kita tegur dia. Kan? Kita selalu tengok kawan kita ni, lepas-lepas semayang, -lepas tak pernah berzikir. Kan? Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bangunnya. Tak pernah berzikir. Kita tengok dia ni, ni. Aku sepanjang berkawan dengan dia tak pernah tengok dia berzikir. Sedangkan zikir wirid lepas sembahyang tu sunat, kan? Sunat. Maka sunat kita tegur dia. kita kata Syekh, ah, uh, ana tak pernah nampak enta berzikir ni, kan? Enta tak ada sunat. Ha. Tak apalah dia ada alasan dia apa tak apalah. Tapi at least kita sampaikan bahawa berzikir itu ataupun wirid selepas solat itu hukumnya sunat. Baik. Jadi tuan-tuan sekalian, maka antara ciri yang mesti ada kepada kita ialah bila kita nampak orang tu buat satu-satu kesalahan kita tegur dan teguran itu bukan hanya untuk orang Islam bukan hanya untuk orang Islam tapi teguran itu juga untuk orang bukan Islam sebab ayat ni kata ukhrijat linnas yang dilahirkan untuk manusia maka bila kita tengok kawan kita Walaupun dia beragama Hindu sekalipun, beragama Kristian, beragama Buddha, dia melakukan satu-satu kesalahan. Maka kita juga disuruh dalam agama untuk menegur kesilapan dia. Saya masa muda-muda dulu, sekarang dah tua lah. Masa muda-muda dulu, masa mula-mula jadi lawyer. Kalau keluar makan tuan-tuan, keluar makan dengan kawan-kawan lawyer lah, yang satu pejabat. Kami tiga orang, Melayu seorang, saya lah. Cina seorang, kawan saya ni, Hindu seorang. Memang kami Malaysia, Malaysia memang Malaysia sungguh. Kan? Melayu, Cina, India. Tiga orang. Keluar makan. Tapi yang bagusnya dia, Cina dengan India ni, kalau nak pergi makan dengan saya, dia selalu pergi cari yang halal lah. Ha, restoran yang halal. Pergi makan. Dan bila dia tahu kita ni Muslim, dia tahu yang kita ni tidak berzina. Dia tahu kita ni tak minum arak. Dia tahu kita bukan kaki perempuan. Jadi dia pun seronok dia dia orang ni macam nak usik saya dia keluarkan dompet dia tunjuk dalam dompet dia ni ada ada itulah belun tahu belun ada belun lepas tu dia orang gelak kat saya dia kata kau mana ada dia kata kan jadi dia tu dia buat macam tu sebab dia nak bergurau dengan kita tapi kita ambil peluang kita ambil peluang kita cerita kat dia bahawa yang kita tak buat macam dia buat tu pasal apa kan kita ambil peluang walaupun kita tak kata oh ni haram kita tak kata haram kan orang macam dia ni dia bukan tahu apa tapi kita cerita dari segi benda-benda uh, yang bersifat universal sesiapa pun tuan, tuan dan sekalian, dia tak suka kalau pasangan dia bitri dia bukan sahaja muslim dia tak suka pasangan spouse dia bitri dia malah orang Kristian orang Hindu orang Buddha pun orang bukan Islam pun tak mau pasangan dia bitray dia cuba bayangkan jika lauk ahli keluarga kamu sendiri yang terlibat benda macam ni kamu rasa bangga atau tidak kalau ahli keluarga kamu terlibat dengan benda macam ni mana kita dakwah dia kita cakap dia dengan dia walaupun kita tak guna ayat Quran kan kita tak guna hadis nabi tetapi apa yang kita ucapkan itu selari dengan akhlak kita sebagai orang Islam yang tak sanggup melihat Seseorang tu walaupun dia bukan Islam tapi dia betray pasangan dia. Jadi tanggungjawab kita sebagai orang Islam. Kita jangan kata, "Ah oh, dah dia, dia kafir." Kan? Ikut dia, dia masuk neraka. Jangan. Jangan gitu. Tugas kita orang Islam bukan hanya membiarkan manusia masuk dalam neraka. Tugas kita sebagai orang Islam dalam setiap saat dan detik Hendaklah kita berusaha untuk menyelamatkan manusia daripada api neraka. Hatta walaupun dia bukan Islam. Soal dia terima ataupun tidak, itu urusan dia dengan Allah. Kan? Okay. Tapi pokoknya tuan-tuan, pokoknya ialah kita hendaklah berusaha. Supaya usaha kita tadi menjadi hujah daripada masyarakat. Menjadi hujah. Defense untuk kita di hari akhirat nanti bila kita dibicarakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan tuan-tuan sekalian bab hidayah ni kita kena tahu satu benda bab hidayah ni kita ada, ada kena tahu satu benda ni ada uh, ada connection dengan apa yang saya sebut di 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 Masjid Al-Muhajirin tadi iaitu hidayah ni tuan-tuan dia sangat bergantung kepada beberapa faktor. Salah satu daripadanya ialah siapa dikeliling kita. Siapa dikeliling kita. Tuan-tuan ingat apa yang berlaku kepada Abu Talib? Kan? Apa yang berlaku kepada Abu Talib? Abu Talib ni uncle, bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita nak kata Abu Talib ni, kita boleh kata dia ni seorang uncle yang sangat baik dengan Nabi. Uncle yang sangat baik dengan Nabi. Dia punya baik tu, tuan-tuan sekalian. Sampai dia sanggup go against the majority, kan? Hak keliling dia tu tak suka dekat Nabi, tapi dia sanggup buat benda yang bertentangan dengan hak duk keliling dia sudah nampak kan sehingga menyebabkan nabi ni kasih sangat kepada abu talib tapi sebagaimana yang tuan-tuan sedia maklum bila di hujung akhir hayat abu talib nabi cuba juga dan cuba juga tuan-tuan tahu bersama-sama dengan abu talib ada beberapa orang lain juga yang mempengaruhi Abu Talib supaya tidak menukar agama. Itu yang ayat Quran turun tu kan. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad kan la tahdi man ahbabta kamu tak boleh bagi hidayah petunjuk kepada orang yang kamu sayang. Walakin Allah yahdi man yasha. Tapi Allah Taala yang bagi petunjuk siapa-siapa yang dia suka. Maka para ulama bila dia cerita tentang hadis ni dan ayat ni tuan-tuan sekalian, dia kata kita kena tengok suasana yang ada kepada Abu Talib. Apa suasana dia? Iaitu dia dikelilingi oleh pemuka-pemuka Quraisy yang mempengaruhi dia supaya jangan beriman kepada Muhammad walaupun pada ketika hujung nafas dia. Maka sebab tu kita tuan-tuan sekalian Amar makruf naik muka ni penting Supaya orang yang keliling kita Dalam rumah kita Dalam kampung kita Dalam masyarakat kita Kita dapat Kita dapat melakukan perubahan Dengan teguran tadi Bi'ah salihah itu penting Suasana so yang baik itu penting Sebab diorang ni lah yang kemudiannya Boleh mempengaruhi keadaan hidup kita Ini penting sebab tu kita tuan dan sekalian, kita berkawan ni, kita berkawan dengan orang baik-baik. Kan? Kita pergi minum sama-sama, siapa dia? Oh, kawan-kawan kita ni, kita tahu siapa dia. Kita keluar sama-sama, pergi hiking sama-sama, siapa dia? Ha, orang macam ni. Pasal apa tuan-tuan? Bila tuan-tuan keluar dengan orang yang akhlak dia tak sama dengan kita, dia tak masuk. Kan? Dia tak masuk. Pasal apa tak masuk? Sebab kita takkan share video yang tak elok kita takkan cakap benda yang uh, kotor kan bahasa kita bahasa orang yang beradab tapi kalau kita join dengan orang yang uh, akhlak dia buruk maka orang ni dia akan mempengaruhi kita maka sebab tu dalam agama kita tak dibenarkan bersama dengan mereka kecuali untuk tujuan dakwah kalau kita join diorang orang sebab kita nak convey message kita itu faddal tapi jangan kita yang kita pula yang terpengaruh kan jangan kita pula yang terpengaruh kalau kita pula yang terpengaruh maka wajib kita mengundurkan diri daripada hal yang sedemikian baik seterusnya sidang hadirin mukminin bila kita approach masyarakat kan kita berdakwah kepada orang ramai wajib ke atas kita mendahulukan cara lemah lembut. Wajib kita mendahulukan dengan cara yang lemah lembut. Sebab apa? Sebab Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah An-Nahl ayat 125, firman Allah taala: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan." Serulah mereka ke jalan Tuhanmu dengan hikmah. Kan? wal mau'izatil hasanah dengan lessons pelajaran yang baik dan bantahlah mereka dengan cara yang baik. Jadi kita ni tuan-tuan sekalian bila kita berhadapan dengan orang ramai cara kita mestilah dengan cara yang lembut. Kan? Kita buka minda dia orang, kita jadikan diri kita satu orang yang mudah di approach. Orang nak dekati kita senang, Jangan kita tunjuk yang kita ni garang sehingga orang nak dekat pun takut. Ni kadang-kadang kita mulut kita ni laju sangat sehingga menyebabkan orang rasa serba salah untuk mendekati kita. Sedangkan kalau kita benar-benar satu orang yang baik, sepatutnya mudah untuk orang mendekati kita. Tapi disebabkan cara kita itu keras contohnya, maka orang melarikan diri. Saya ingat tuan dan sekalian masa di universiti, kan? Saya dalam uh, majlis perwakilan pelajar Di UIA Masa tu kita bincang Macam mana kita nak approach uh, Brothers dan sisters Yang Yang nampak tak berapa Dekat dengan masjid Kan Macam mana kita nak approach uh, Kalau orang lelaki ni kita boleh cham dia ni kan, Macam mana Orang lelaki uh, Pakai seluar jean atau uh, budak-budak ni kan tapi tak pakai Apa ni bukan salah pun. Nak kenal lah, nak kenal kak pakai selawaji pakai t-shirt tu t-shirt gambar tengkorak apa belt kan apa tali pinggang ni pun kan ada lambang macam tulah. Seluar tu koyak kan dekat lutut dekat paha. Ya baik tak ada kan. Apa kali koyak dekat dekat lutut kata tak apa ustaz paha tu bukan aurat kan. Baik. Jadi tuan-tuan tuan tuan sekalian jadi kita kata macam mana kita kita nak approach kan yang perempuan ni pula tak teruklah dengan pakai ketatnya apa semua macam mana kita nak approach kan okay. Jadi masa tu kita bincang di kalangan uh, student leaders ni kita bincang antaranya ialah feedback yang kita dapat kan feedback yang kita dapat kalau sisters kalau di kalangan uh, pelajar perempuan ni dia macam segan nak mendekati apa ni pelajar-pelajar uh, perempuan yang kita kata, kita kata AJK surau AJK masjid ni yang pakai jubah nampak alim dia orang takut ha, dia orang bukan takut apa dia orang macam segan, macam sebuah salah ha, segan dia rasa aku ni jahat dia kata aku tak layak nak berkawan dengan kau ha, itu contoh kan macam kita orang lelaki lah 24 jam baju Melayu je kan dengan serban dengan songkok dengan kopiah dah lah janggut macam tu kan jadi orang, pergi, orang tengok pun orang jadi macam uh, Aku ni tak layak ni kan Dia, dia rasa macam tu Tuan-tuan Bukanlah salah kita pakai baju Melayu, jubah dan sebagainya Tetapi dalam arts, seni berdakwah ni tuan-tuan sekalian Ada beberapa benda yang kita nak kena tengok Antaranya Al-Imam Ibn Taymiyah Dia sebut bahawa bagi dia pakaian yang bagus ialah pakaian yang senang dipakai dan senang ditanggalkan kan? maknanya kita sebagai orang Islam ni bukan kata nak jadi orang baik mesti pakai baju Melayu 24 jam tak kan tetapi sekurang-kurangnya janganlah pakaian kita melambangkan kita ni orang jahat kalau orang tengok orang tahu kita ni orang biasa-biasa Baik. Jadi bila kita berdakwah tuan-tuan sekalian, kita kena cuba untuk jadikan diri kita supaya mudah didekati oleh orang ramai. Terutamanya cara kita bercakap kan? Cara kita tengok orang dan sebagainya, cara kita senyum, cara kita sapa orang dan lain-lain, menyebabkan orang tidak rasa kekok dengan kita. Jadi itu antara perkara penting dalam kehidupan kita berdakwah untuk mengajak manusia kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita appear, appearance kita ni nampak garang, orang takut. Kan? Kita terlalu serius, kan? Langsung tak ada senda gurau. Orang tak rasa selesa dengan kita. Dia akan rasa kaku. Maka kita kata ice breaking itu penting. Kan? Ice breaking. Macam mana kita nak mula bercakap dengan orang, supaya orang tak rasa berat untuk bercakap dengan kita dan sebagainya. Pendakwah yang paling bagus ialah walaupun kali pertama mereka berjumpa tapi orang yang mad'u tu, orang yang kita nak ajak kepada dakwah kepada kepada kepada, kepada Allah Taala ini bila dia mula-mula bercakap dengan kita pun dia dah dia dah rasa macam dah kenal lama kita. Maka sebab itu tuan dan sekalian dalam agama kita paling penting ialah kita ni lemah lembut Ya, kita ni lemah lembut, kita tegur orang pun dengan lemah lembut, menyapa orang lemah lembut, nasihat kepada orang pun dengan lemah lembut. Dan Al Imam Al Ghazali rahimahullah taala dia kata uh, hikmah ni tak semestinya lemah lembut. Ada ketikanya kasar pun perlu, keras pun perlu. Tengok kepada keadaan lah, kan? Mana benih seni? Kan? Tengok kepada keadaan. Kemudian sidang hadirin mukminin seterusnya ialah kita disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya ada kesabaran. Kan? Ada kesabaran. Disebut Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman dalam surah Luqman ayat yang ke-17. Firman Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa wa'mur bil ma'ruf wa 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak Inna dhalika min azmil umur Allah Ta'ala sebut Allah Ta'ala berfirman Dan perintahkan kepada manusia Wa'mur bil ma'ruf Apa dia? Mengerjakan perkara yang ma'ruf Perkara yang baik Dan cegahlah mereka daripada perkara yang mungkap Wasbir ala ma'asabak Dan bersabarlah terhadap apa yang menimpa kamu Sabar ni tuan-tuan sekalian Kalau kita nak sebut sabar Sabar ni satu benda yang tuan terkena kena faham. Apa yang dimaksudkan dengan sabar? Satu sabar ni maksudnya ialah tetap di atas landasan itu. Itu satu maksud sabar. Kan? Maknanya ialah kita tidak berundur daripada apa yang kita lakukan. Bila kita suruh dia buat baik, sabar dalam menyuruh dia buat baik bermakna kita tidak jemu-jemu suruh dia buat baik. Ibu-ibu kan dekat rumah biasanya siapa bangun bangun uh, ba, uh, apa ni yang mula-mula bangun? Ibu ke ayah mula-mula bangun? Suami ke isteri? Saya suami. <laughs> saya ter pergi ceramah banyak tempat tu Ada orang kata uh, yang banyak saya dengarnya orang perempuanlah bangun-bangun awal. Ha uh, yang saya dengar banyak tempat dia orang kata orang perempuan yang bangun awal. Kan? Kalau subuh tu isteri dah bangun dulu, isteri kejut suami. Tapi ada juga setengah-setengah tempat bila saya tanya, dia orang kata suami dulu bangun. Kan? Ha, ini tempat tuan, tuan saya tak tahulah siapa bangun. Mungkin serentak kot. Kan? Ha, serentak bangun awal kan. Jadi bila kita bangun ni, kita sebagai ayah ataupun kita sebagai ibu, antara tanggungjawab kita, bila kita sebut amar ma'ruf nahi mungkar ni, yang kata sabar tu tuan-tuan sekalian, ialah antara dengan anak lah. Kan? Anak. Kadang-kadang kita ni mudah putus asa. Kita kejut dua tiga kali bangun, bangun, bangun semalam subuh, kan? Bangun semalam subuh. Entah bangun sudah kan? Jadi kita yang semayang, ayah yang semayang, ibu yang semayang, anak tak semayang. Bukan tak kejut, kejut tapi kejut dua tiga kali dia tak bangun, lantak. Tidak ada kesabaran. Apa salahnya? Kita kejut sampai dia bangun. Oh tak boleh ustaz sebab saya nak kejar semayang jemaah Okey lah katalah kejar semayang jemaah Kejar semayang jemaah takkan kau nak duduk semayang jemaah Berzikir doa dekat surau di masjid Sedangkan yang tu sunat Ni hak kat rumah tu wajib Tuan-tuan ini kata fiqh Yang kata fiqh awlawiyat Fiqh of priorities Betullah benda tu kita kena buat kan apa ni zikir wirid doa apa, iktikaf kita kena buat tapi benda tu sunat hak kat rumah tu wajib maka tuan-tuan sekalian siapa yang pergi sembahyang berjemaah dan dia tahu bahawa anak dia di rumah belum bangun lagi hendaklah dia bergegas balik ke rumah dia pastikan anak dia bangun itu yang kata sabar tu duduk sampai dia bangun duduk kat sebelah dia kejut sampai dia bangun tak bangun juga ustaz. Masih ramai. Kan? Tak bangun juga. Flying kick. <laughs> Biar dia tegol tu kata. Tak adalah flying kick kan. Tarik selimut lah kan. Tarik selimut. Macam-macam cara kalau kita betul-betul sabar. Fikirlah cara. Kalau bilik tu apa ni tutup aircon dia jadi panas. Ah tutup aircon, tutup kipas bagi dia panas. So dia bangun. Kan? Jangan tengking terus janganlah kan. Kita buat lemah lembut dulu. Yang kasar ni kemudian. Hmm. Isteri saya tu tuan, tuan ni saya cerita pasal isteri saya. Hmm. Okay, lagi, -lagi dia, dia, tengok dia marah kat saya pula. <laughs> isteri saya dia lembut. Kalau tuan-tuan jumpa dia, dia lembut. Oh, apa ni orang termeluh kan? Tu orang termeluh lembut. <laughs> Tapi dalam kelembutan tu ada kasar dia. Oh yang ni saya takut ni. Kan? Dalam kelembutan dia kasar juga, kan? Bila kejut bangunlah, bangunlah, bangun. Dia kan kejut bawa kali kan? bang bangun kalau anak yang kecil tu dia, dia susah bangun buat bangun, kita dia, dia katalah, nak tidur dengan syaitan ke? Ha, dia keluar layak dia. Kan? Ha. Oh. Tu selimut tu, selimut dengan syaitan ke? Ada ada dia akan keluar kan. Ha, kejut sikit anak kita tu. Jadi dia memerlukan kepada kesabaran dan memerlukan kepada teknik macam mana nak pujuk anak supaya dia bangun. Yang tu yang kata sabar. Kita tak boleh hanya dua tiga kali lepas tu kita tinggal. Tak boleh. Sama dengan masyarakat tuan-tuan. Masyarakat kita nak bawa masyarakat ke surau kita. Nak bawa masyarakat ke pusat terbiah kita, ke masjid kita. Tak boleh hanya panggil bertiga kali lepas tu kita biar macam tu. Kita kena fikir, susun strategi. Macam mana cara nak buat supaya masyarakat tertarik dengan tempat kita. Untuk beriktikaf di masjid. Belajar ilmu agama dan sebagai untuk mengenal Tuhan dan lain-lain. Kita kena fikirkan. Kita kena ada brainstorming. Macam mana nak buat? Kita jangan mementingkan diri. Ananiah. Selfish. Kan? Buat program nak buat tempat kita je. Tak boleh. Kita kena fikirkan dakwah. Macam mana cara untuk kita sebar luaskan dakwah. Saya selalu tegur ni tuan-tuan. Kadang-kadang bila kita buat program. Jangan kita fikir tentang tempat kita saja. Kita kena fikir macam mana kita nak spread kan. Kita nak sebarkan benda ni. Kalau kita tumpukan kita sahaja maka yang kita kata dakwah ni tidak berkembang. Sedangkan sidang hadir mukminin kesan dakwah tu penting. Cuba tuan-tuan bayang kalau kita boleh sebar luaskan dakwah, katalah lebih ramai orang kenal sunnah lebih ramai orang kenal agama Allah, ajaran Allah dan Rasul Orang-orang yang kita dakwah inilah kemudiannya Yang menjadi bukti, yang menjadi evidence Daripada masyarakat, menjadi hujah di sisi Allah Ta'ala Tentang dakwah yang kita buat Sebagaimana kita banyak bermusafir Kita singgah semayang di banyak masjid itu menjadi saksi kepada kita sebagaimana anggota badan kita tangan kaki kita menjadi saksi tentang amal soleh yang kita lakukan begitulah juga tentang dakwah kan sebab tu kita tak boleh tuan-tuan sekalian kita buat benda ni macam bisnes selfish tak boleh kita kena fikirkan macam mana dakwah ini kita dapat luaskan kepada orang lain dan benda ni menuntut kepada kesabaran Tak apalah kan Tak apalah benda ni tak buat tempat kita, kita buat tempat orang dan sebagainya. Tak apalah anak kita ni lambat bangun tapi kita sabar kejutkan dia. Tak apalah Allah Ta'ala uji macam ni. Yang penting aku tetap dengan dengan agama Allah. Ini penting. Jadi orang yang sabar tuan dan sekalian, dia akan kurang merungut dia. Dia akan kurang mengeluh dia akan berkurangan sifat-sifat yang tak puas hati tu. Nah, itu penting sabar. Jadi bila ada ujian daripada Allah Ta'ala, kita sabar. Bila kita buat dakwah, kita sabar. Kita cuba mempengaruhi orang, kita sabar. Maka itu akan menjauhkan kita daripada kemungkinan frustration. Kecewa, putus asa dan sebagainya. Baik. Kemudian sidang hadirin mu'minin. Uh, Golongan salafus salih. Pribadi mereka yang bagus ni apa dia? Iaitu mereka ni dia tak suka Banyaknya perbalahan Dia tak suka Banyaknya perselisihan Persengketaan Salafusaleh adalah golongan yang Mengawal masyarakat Supaya kalau ada perbalahan Dia tidak merebak Dia tidak berjangkit Dan kita Jangan jadi tukang adu domba Kita jangan Marakkan api yang Baru mula menyala Jangan letakkan apa ni bahan-bahan untuk membesarkan lagi api tersebut. Tak. Kita sebagai hamba Allah Taala tuan-tuan sekalian, kita tahu bahawa apa yang kita buat ni kerana Allah. Kita buat bukan kerana untuk kita, kan? Bukan untuk kepentingan kita. Maksud saya kepentingan keduniaan kita. Kita buat tu bukan untuk orang tetapi kita buat untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita buat untuk Allah Taala, orang nak kata apa kat kita pun kita tak peduli. Ibnu Taimiyah tuan-tuan, ada orang tanya dia, macam mana dia boleh kawal kemarahan dia? Sedangkan orang kata dia macam-macam. Kan? Tokoh dulu tuan-tuan, salafus salih orang-orang dulu ni, orang baik-baik ni tuan-tuan sekalian tak sunyi daripada habuan maki hamun kata-kata buruk daripada manusia kan? kita bercakap pasal imam bukhari kan kita bercakap pasal ulama mazhab termasuk imam ibnu taimiyah dan sebagainya tak sunyi daripada labelan-labelan labelan yang gelaran-gelaran yang yang sangat menyakitkan hati yang mendengar ini, telinga yang mendengar maka orang tanya kepada ibnu taimiyah macam mana orang duk kata dia macam-macam tapi dia boleh relax je. Kan? Dia boleh sabar Macam kita lah kan Orang duk kutuk kita kat Facebook macam mana Orang duk kutuk kat, kat Facebook Semayang tu kan Duk susun ayat nak tulis apa kat Facebook <laughs> Masa semayang tu kan? Punya geram ni Lepas warahmatullahi, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Ambil ni buat keluar tulis tu Pasal <laughs> apa Masa duk kiam tadi duk susun ayat dah Ni bergaduh. Jangan. Jangan tuan-tuan sekalian. Orang yang bagus ialah orang yang mampu menahan diri dia daripada mengeluar, membalas kata-kata yang tidak bagus. Jadi Ibn Taimiyah orang tanya dia. Orang duk kata dia macam-macam ni. Tapi macam mana dia boleh kontrol? Ha. Kalau istilah kita sekarang, kita kata buat dek je. Apa ni orang faham kata apa? Sama, buat dek je. Ha, lebih kurang kan? Buat tak tahu je. Buat dono je. Kan? Ha, jadi orang tanya dia. Macam mana dia tu hebat sangat. Boleh kontrol. Buat tak tahu. Buat dek je. Macam mana dia boleh buat. Ibn Taymiyah kata apa tuan-tuan. Ibn Taymiyah kata. Benda yang orang kata kat dia tu. Yang orang dok celo dia. Maki hamun ni kat dia. Bagi gelaran yang buruk kat dia. Dia kata apa? Dia kata bahawa dia meyakini bahawa orang tu adalah makhluk Allah. Bila dia makhluk Allah Benda yang dia buat tu dengan izin Allah Ta'ala Walaupun benda tu benda yang dilarang kan? Dia macam mencuri lah Mencuri Allah Ta'ala larang tak? mencuri dilarang Tapi bila kecurian itu berlaku Dia berlaku dengan izin daripada Allah Betul tak? Betul Pembunuhan Dilarang dalam agama tetapi bila pembunuhan itu berlaku bermakna Allah Taala mengizinkan benda tu. Tidak ada di alam ini perkara yang berlaku tanpa izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada. Semuanya dengan izin daripada Allah. Cuma bezanya Allah Taala redha atau tidak redha dengan benda tu. Itu beza. Tapi izin semua benda yang berlaku dengan izin daripada Allah. Tidak ada benda satu sekalipun berlaku dalam alam ini yang berlaku tanpa izin daripada Allah. Tak ada. Semuanya dengan izin daripada Allah. Maka Ibn Taymiyah kata, dia meyakini bahawa bila orang tu kacau dia, orang tu ganggu dia, kata kat dia macam-macam, dia percaya bahawa benda tu berlaku dalam pengetahuan Allah. Dan dengan izin daripada Allah subhanahu wa ta'ala dan dia percaya bahawa ini antara asbab untuk dia mendapat pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita tahu tuan-tuan, ada orang buat benda buruk kepada kita tapi benda tu kita tahu bahawa dia berlaku dengan pengetahuan Allah, dengan izin daripada Allah dan kita tahu bahawa dengan sebab itulah kita diberi pahala oleh Allah taala. Apa reaksi kita kepada orang tu? Patut terima kasih betul tak? Tapi tak adalah kata terima kasih lah. <laughs> Tapi maknanya, kita boleh layan dia dengan layanan yang baik. Maka tuan-tuan sekalian, saya katalah, kata saya buat andaian, tuan-tuan semua ada Facebook. Ada Facebook semua tak? Ada kan? Ha, katalah tuan-tuan ada Facebook ataupun ada WhatsApp. Tuan-tuan buat satu status, mari dua tiga orang maki kita. Kan? Mari dua tiga orang dia maki kita. Jadi kalau kita boleh jawab balik makian dia tadi dengan jawapan yang baik, kan? Dengan reaksi yang baik itu menandakan kita mampu melakukan sebagaimana yang disebut oleh Imam Ibn Taymiyah tadi. Mana kita tahu bila dia buku, dia maki kita dalam tu kita tahu bahawa ini asbab untuk kita mendapat pahala di sisi Allah Taala, kan? Jadi ini yang kata rahsia kekuatan yang dimiliki oleh Imam Ibn Taymiyah untuk berhadapan dengan labelan ataupun gelaran buruk yang diberikan oleh manusia kepada dia. Kemudian sidang hadirin mukminin antara akhlak salafus salih ialah kita memberikan uh, nasihat kepada saudara seagama kita. Kerana sebagaimana hadis uh, ad-dinun nasihah kan. Agama itu adalah nasihat agama itu adalah nasihat. Maka sahabat tanya, kulna liman? Untuk siapa? Qala Nabi kata, "Lillah," kan? Sampai kepada wa'ammatihim, kan? Sampai kepada ke keseluruhan orang Islam, kepada kaum muslimin secara umum. Hadis Imam Muslim. Jadi, yang kata nasihat ni penting. Bila kita nampak satu orang dia buat satu kesalahan, kita bukan maki dia. Kan? Kita bukan kata huduh kat dia, tetapi kita kena bagi nasihat. Nasihat dengan maki dua benda yang berbeza. Kan? Nasihat dengan dengan kata huduh dekat orang dua benda yang berbeza. Jadi tuan-tuan kena tengok, kalau orang tu dia kata dia manhaj salaf, kan? Dia kata dia mengikuti salafus soleh, tapi kerja dia maki orang. Kan? Kerja dia kata huduh kat orang. Bermakna dia tidak ada pribadi salafus soleh. Dia tak ada. Orang yang ada peribadi salafus soleh dia tak akan maki orang. Orang tu buat salah dia akan nasihat. Dan nasihat kita tahu dia punya language dia apa. Bahasa yang dia guna macam mana? Istilah yang dia guna macam mana? Intonasi dia macam mana? Kan? Bukan tak boleh marah, boleh marah tapi marah dengan maki orang dia dua dua benda yang berbeza. Marah dengan apa ni mencarut dua benda yang berbeza. Saya jadi lawyer tuan-tuan. Minta maaf nak cerita sikit kan? Jadi lawyer ni Hidup kita ni duduk dengan masalah orang Tapi Alhamdulillah mudah-mudahan Dengan kita, kita cuba menyelesaikan masalah orang tu Allah Ta'ala bagi pahala Ada satu kisah tuan-tuan Si isteri dengan mak dia datang jumpa saya Isteri dengan mak dia datang jumpa saya dia ceritalah masalah dengan suami ni. Suami ni punya marah kat bini dia. Dia kata apa? Ni bahasa orang Pinang lah. Minta maaf lah tuan-tuan. Ni bahasa tak berapa cantik sikit. Tapi bahasa orang Pinang. Muka hang tu dia kata. Macam pet-pet. Faham? Faham ya? ha. Saya masa tu, saya tak faham. Pepek tu apa? Kebetulan anak saya hak sulung, hak kecil yang perempuan yang sekarang belajar UIA masa tu, dia pakai drivers pet pet, PET PET. Saya kata pet pet ni drivers. <laughs> saya tanya dia. Lepas tu dia tengok saya macam dia, tahu muka saya macam blur. Dia kata, "Ustaz bukan bukan orang Penang dia kata. Saya kata, "Bukan saya orang Kelantan." Dia pun sebutlah benda tu apa dia. Tuan-tuan, satu orang suami kan patut atau tidak patut menggunakan ungkapan sedemikian kepada isteri dia katalah isteri dia jahat sungguh sekali pun katalah isteri tu jahat sungguh sekali pun patut ataupun tidak seorang suami yang saleh seorang ayah yang saleh menggunakan ungkapan sedemikian kepada isteri dia tak patut itu bukan bahasa orang yang baik. Orang yang baik, dia akan tegur, dia akan nasihat kalau benar pasangan dia melakukan kesilapan. Tetapi menggunakan perkataan yang menghina macam tu, tu bukan cara dia. Bukan cara dia. Tuan-tuan, dekat mahkamah, mahkamah syariah. Di Pulau Pinang, adalah satu-satu mahkamah syariah. Ada suami, banyak suami, isteri tak ada. <laughs> Ada suami ni dia kata kat bini dia minta maaf lah orang perempuan lah minta maaf saya saya, saya saya sebut. Isteri dia ni besarlah sikit kan besarlah sikit. Dia kata apa? Ni cerita dalam mahkamah ni. Dia kata kat isteri dia, "Hang ni," dia kata, "macam kerbau pendek dia tu." Dia kata gitu. Kita lawyer ni sabar sabar <laughs> sabar. Hang tak percaya pergi tengok cermin. Sebiji macam kerbau pendek. Ha, dia kata begitu. Oh, bahasa tuan-tuan. Kita, orang yang mengaji agama tuan-tuan. Elakkan daripada menggunakan perkataan-perkataan yang macam ni. Sama ada kita sebagai suami kepada isteri. Atau kita sebagai isteri kepada suami. Ataupun kita sebagai ibu dan ayah kepada anak-anak. Ataupun anak-anak kepada ibu dan ayah. Jangan. Itu menggambarkan akhlak dan pribadi kita. Kemudian sidang hadirin mukminin hendaklah kita menjadi seorang yang mana sembahyang ataupun solat kita sembahyang secara khusyuk kan sembahyang secara khusyuk dan khusyuk ni tuan-tuan sekalian dapat dilihat pada zahir khusyuk ni dia hati kan? Dia dalam diri kita. Khusyuk ni dalam diri. Tapi khusyuk ni, dia tergambar pada zahir. Macam mana dia tergambar pada zahir? Kita boleh tengok cara dia angkat takbir. Betul tak? Cara dia bersedekat. Cara dia rukuk. Nampak dia tu khusyuk semayang. Kalau orang tu nampak resah gelisah semayang macam patuk apa semua tu kan. Maka orang tu dia tidak khusyuk. Jadi kita boleh kenal, kita boleh tahu diri kita. Walaupun orang tak nampak dalam hati kita, tapi kita tahu kita khusyuk ataupun tidak. Maka sebagaimana hati kita khusyuk, itulah yang tergambar kepada anggota kita bila kita solat. Maka seorang yang kata berpegang kepada pribadi syarusiyah salafus salih, yang kata sembahyang, tiang agama itu, dia tunaikan dalam keadaan penuh khusyuk kepada... Allah subhanahu wa ta'ala Saya pernah tengok Ada orang semayang Tangan dia duduk berayun lagu tu Sama Allah Huliman hamba tangan duduk berayun Agak-agak tentu orang macam tu dia, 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 khusyuk lah Dia rukuk tu Sangat sekejap Sedangkan kalau kita ambil tiga kali subhanarabbiyal azim kan, Wabi Hamdih Sampai tiga kali tu Mesti ambil masa juga rukuk tu Tapi bila kita, kita tengok dia rukuk tu kita tahu dia rukuk dia tak baca pun subhana rabbiyal azim wa bihamdi dan seumpamanya. Sama juga sujud. Begitu juga duduk antara dua sujud. Kita kata kita ni salafi. Kita kata kita ni ikut sunnah. Kita kata kita ni belajar uh, tafsir dan hadis Nabi. Tapi kita sembahyang tu cara kita sembahyang menggambarkan kita tak pernah belajar Quran dan hadis. Orang yang benar benar-benar belajar kalamullah yang belajar kalam Rasul sudah tentu sembahyang tu dia jaga sungguh-sungguh kan jadi kita pastikan bila kita solat tuan-tuan sekalian nampak sangat solat kita bukanlah kita nak tunjuk pada orang kan tapi hendaklah nampak solat kita tadi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala solat yang dilakukan dengan cara yang sangat berhati-hati kan sangat cantik dan sangat sempurna kerana afalah lmu minun, aladinhum fi salatim khasyun. Kan sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang beriman. Siapa dia iya ini khasyun. Salatim, apa ni? Aladinhum fi salatim khasyun. Mereka ni dalam salat mereka mereka menunaikan dengan khusyuk. Jadi apa yang penting tuan tuan sekalian ialah kita sembahyang tu kita lakukan dengan penuh kekhusyukan. Sama sebagaimana kita buat haji, sama sebagaimana kita buat ibadat yang lain. Yang kita pentingkan sangat ialah kita lakukan ibadat itu dengan cara yang sangat sempurna. Baik. Kemudian sidang hadirin mukminin uh, ibadat nawafil, nafilah, ibadat tambahan kita kena rajin buat. Dan, bila kita menjadi satu orang Islam, Maka yang akan tampung kecacatan kita ialah ibadat-ibadat yang sunat. Dalam kuliah di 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 apa di rumah Datuk Zul semalam, saya sebut berkenaan dengan uh, nafilah ni, satu kita ada qiyamul lail, kan? Satu lagi kita ada duha. Bagi orang yang tak mampu, kan? Atas sebab-sebab yang tertentu, faktor yang tertentu, dia tak mampu untuk qiyamul lail. Maka dia boleh <coughs> melakukan solat selepas insya sebelum dia tidur kena dia ada, ada ada, gap kan tak semestinya kita bangun pukul 3 pagi lepas insya kita tunaikan satu rakaat witir ataupun dua rakaat dua rakaat dan sebagainya maka itu pun sudah memadai untuk dinamakan sebagai qiyamul lail tapi katalah kita ni memang cara hidup kita tak memungkinkan untuk kita qiyamul lail kita ada duha kan maka tunaikanlah solat-solat yang seumpama dengannya sebagai untuk menampung apa yang kita panggil sebagai kecacatan yang ada dalam amalan-amalan kita. Kemudian sidang hadirin mukminin, salafus salih, mereka diuji dengan pelbagai ujian oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi-nabi kalau kita tengok dalam Quran cerita macam-macam ujian yang berlaku kepada dia. Begitulah juga kita hari ini. Kita juga diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada satu orang kakak tuan-tuan Dia datang jumpa saya Dia kata ustaz Kenapa saya diuji dengan ujian yang macam ni Saya tanya sebab apa Dia kata sebab Dia kata orang lain Allah Ta'ala tak uji macam Allah Ta'ala uji dia Saya tanya sebab apa Dia kata sebab orang lain diuji dengan ujian yang biasa Dia ni diuji dengan ujian yang dia tak tahan Saya kata apa dia Dia kata dia diuji melalui ibu dia ibu dia yang melakukan diskriminasi di antara adik-beradik yang lain. Dia menangis ni cerita kat saya. Dia kahwin umur 40 lebih kalau saya tak silap. Dia kahwin umur 40 lebih. Sebab apa? Sebab ibu dia suruh dia habiskan adik-adik dia dulu. Biar adik dia semua lepas baru dia boleh kahwin. Baru dia boleh kahwin. Dan dia ni satu orang anak yang taat kepada ibu dia kan? Di saat adik-beradik yang lain boleh berhari raya, main dekat luar, pergi rumah saudara mara yang lain, dia tak dibenarkan keluar rumah. Dia kena bersih rumah dan sebagainya. Di saat orang lain datang hantar keluarga merisik, tanya dia, masih available ataupun tidak, ibu dia kata tak ada. Maknanya, jodoh dia dihalang oleh ibu dia. Tuan-tuan, setiap manusia, Allah Ta'ala uji dia macam-macam macam kakak tadilah kan Allah Taala uji dia melalui ibu dia sedangkan kita tuan-tuan ibu kita alhamdulillah dia treat kita dengan cara yang sangat bagus tapi ada orang takdir dia macam tu kan ada orang pula diuji dengan pasangan dia kan dengan suami dia dengan isteri dia kan ada isteri yang korban segala benda untuk suami dia hatta kad bank pun bagi kat suami pegang Tuan dengar kat sini dalam wallet ada kad siapa? Eh? Kan? kak isteri pun suami pegang. tu dia. Gaji-gaji isteri tapi suami yang ambil. Kan? Punya sayang dekat suami tu. Semua bagi. Kan? Last-last suami Betray juga. Curang juga. Kan? Fras dah Fras. Hak ni lah yang datang jumpa saya. Duk cerita betapa kecewanya hidup dan sebagainya. Ada tuan-tuan sekalian orang yang diuji oleh Allah Ta'ala. Dia buka tudung, dia tinggal semua cara hidup Islam. Dia Islam, tapi dia tinggal semua. Kalau dulu dia pakai tudung elok, sekarang dah tak pakai tudung. Saya tengok dia, saya terkejut. Pada usia empat puluhan tuan-tuan. Pada usia empat puluhan, perempuan yang diuji dengan apa ni curangnya. Suami dia, seolah-olah dia menyalahkan Allah Ta'ala. Kalau selama ni dia pakai tudung, pakai baju kurung elok, kenapa sekarang dia pakai ketat? T-shirt ketat, seluar ketat, saya pun tak faham. Kan? Kita jangan salahkan Allah Ta'ala. Kan? Itu semua ujian. Dan ujian ni dia datang dalam pelbagai bentuk. Ada orang perniagaan. Ada kawan saya, tuan-tuan. Orang baik. Kalau meniaga ni, ya Allah. Sampai kita malu tengok dia. Punya baik dia meniaga tapi dia clash dengan partner dia dia clash dengan partner dia bila saya tanya kawan-kawan yang lain dia dia orang kata partner dia tu memang masyarakat kat situ kenal partner dia, dia ni tak betul banyak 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 buat onar banyak buat masalah yang kawan kita ni bagus orang yang bagus kan orang masjid orang surau tapi Allah tak uji macam tu perniagaan dia tunggang terbalik sampai dia ni tuan-tuan sekalian macam kita kata macam tak berapa nak uh, elok dah cara berfikir dia sebab ialah rasa malu aib dengan isteri dan sebagainya kena hidup dengan uh, apa ni pendapatan daripada isteri dan lain-lain jadi orang lelaki ni kadang-kadang bila ego dia tercabar dia jadi tak berapa selesa tuan-tuan sekalian jadi Allah Taala uji macam-macam jadi kita hidup ni tuan-tuan sekalian kita kena ingat bahawa Allah Taala uji ni pelbagai bentuk jadi kita kena tahan ujian kena tahan ujian dan kita kena ingat bahawa Allah Taala uji bukan kita seorang bukan kita seorang tuan-tuan kena ingat yang tu a kalau tuan-tuan menerima satu ujian Allah Taala tuan-tuan kena ingat kita diuji bukan kita seorang semua orang tak sunyi daripada ujian kan semua orang tak sunyi cuma bentuk ujian itu sahaja yang berbeza di antara satu orang dengan satu orang yang lain. Dan satu lagi, kita tidak tahu bagaimana Allah Ta'ala uji orang lain. Sebab dia tak cerita kat kita. Kalau dia cerita, kita pun tak mau ujian yang Allah Ta'ala kenakan kat dia. Saya ada satu kawan, tuan-tuan sekalian. Dia orang kaya. Kan? Orang kaya ni kita boleh cam air muka dia kan? Boleh cam kan? Orang kaya kan dengan jam dia, kan? dengan baju dia, cara dia berjalan kan kita boleh cam kan macam datuk dan sri lah boleh cam kan oh kalau datuk ni gaya datuk tu ada tapi ada satu hamba Allah minta maaf lah bukan nak hina orang ada satu orang ni dia datuk tapi tak tak ada gaya datuk <laughs> saya tengok dia betul dia ni datuk kan <laughs> jadi tapi betul dia datuk biasalah ada orang kaya tak nampak kaya pun kan macam Cina kan Cina pakai baju pagoda seluar pendek je. Tapi kaya. kan? <gat> Kita tak tahu dia kaya. Ada juga orang macam tu. Ada satu kawan saya ni tuan-tuan. Dia kaya. Dan air muka dia tu memang air muka orang kaya lah. Orang senang. Saya tengok kat dia sekat tu. Orang kaya ni. Kita tengok pun sedap kan. Gaya dia ni apa semua. Satu hari. Allah Ta'ala nak tunjuk tuan-tuan. Dia datang dekat saya. Dia cerita masalah dia. Dia cerita masalah rumah tangga dia. Jadi bila dia cerita masalah rumah tangga dia, bila saya dengar tuan-tuan sekalian, saya pun Allah Ta'ala, Alhamdulillah, saya sendiri tak pernah Allah Ta'ala uji macam tu. Dan saya tak boleh nak gambar keadaan diri saya kalau Allah Ta'ala uji saya macam tu. Sebab tu kita tuan-tuan jangan cemburu dengan kelebihan yang ada pada orang dalam bentuk keduniaan. Benda-benda duniawi ni, kalau benda tu ada pada orang tu, jangan kita cemburu. Sebab benda tu, tuan dan sekalian, kita tak tahu sebenarnya. Kan, nampak je dia senang. Macam baru ni, Tony Fernandes kahwin kan? Tuan-tuan cemburu tak? Lah. <laughs> Saya tak cemburu langsung. Tuan-tuan ha? cemburu tak? Lah. Saya tak cemburu. Korea kan? Lawa, betul lawa. <laughs> Saja melawak. <laughs> Oh, pakaian dia kalau tu tengok kita tengok video keluar dalam dalam internet kan. Pakaian dia tu katanya cantik lah pakaian dia tu. C cemburu ke? Iyalah kadang-kadang kita terasa lah juga kan. Pasal apa aku kahwin dulu tak macam ni. Kan? Tak ada nampak hebat macam tu. Adalah terasa juga kan. Kita sebagai manusia. Tapi biarlah perasaan tu datang dan dia pergi macam tu sahaja. Sebabnya yang patut kita cemburunya ialah tentang orang itu dengan Allah Taala hubungan dia dengan Allah Taala jadi kita tuan-tuan sekalian bila kita tahu masalah orang tu baru kita tahu bahawa Allah Taala uji dia dengan ujian yang jauh lebih hebat daripada apa yang Allah Taala uji ke atas kita sebab tu kita sebagai seorang apa ni hamba Allah Taala kita mesti kuat kita mesti kuat untuk berhadapan dengan siri ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Sunan Imam Tirmizi hadis ni hadis hasan sahih Nabi bersabda inna 'azamal jazaa' ma'a 'azamil balaa sesungguhnya ujian yang berat itu dia dia bersama-sama dengan dengan pahala yang besar juga. Ujian bila dia berat maka pahala dia tu pun besar juga wa inna allaha idza Allah taala ni bila dia ahabba qauman bila dia sayang bila Allah taala ni bila dia kasih dekat satu-satu kaum pasti Allah taala akan uji mereka jadi kita tuan-tuan sekalian kita kena ingat satu benda hadis ni dia ajar pada kita bila Allah taala uji kita kita kena ingat ini bermakna Allah taala kasih kepada aku kan ini bermakna Allah Ta'ala kasih kepada aku. Sebab itu kita diberi ujian yang sebegini. Jadi siapa yang ada masalah pekerjaan, bisnes, kan, masalah reputasi, masalah rumah tangga, masalah apa-apa sekalipun, dia kena ingat ini adalah ujian Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau kita dapat kehandle handle dengan baik, maka dia akan merapatkan kita lagi, takarub dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Satu lagi tuan tuan sekalian, akhlak kita orang-orang soleh ni ialah kita tidak mendoakan, kita tidak berharap supaya datangnya musibah. Kita jangan duk harap datangnya musibah kecuali musibah tu kita minta untuk terhalangnya kezaliman. Itu tak apa. Mengharapkan musibah semata-mata tak boleh. Tetapi kalau mengharapkan musibah untuk terhalangnya kezaliman itu boleh. Contohnya Rohingya kan Rohingya kita kata ya Allah biarlah ada tentera yang dapat kalahkan apa ni apa ni tentera Burma contohnya kan Kita tengok Burma ni tentera teruk dia buat kepada umat Islam Rohingya nampak teruk dia buat last kali kita tak boleh tahan kita kata ya Allah biarlah datang ribut hapus semua tentera Burma yang jahat ni yang tu boleh Sebab apa kita mendoakan musibah supaya terhalangnya sesuatu kezaliman. Macam kita minta supaya orang tu mati. Asalnya tak boleh. Tetapi kalau mengharapkan kematian seseorang yang berlaku zalim, bila dia mati menyebabkan hilangnya kezaliman, baru dibenarkan. Maka kita sebagai orang Islam, tuan-tuan sekalian, kita di di di, di diperintahkan supaya bersabar dengan segala ujian itu dan jangan mengharapkan musibah atau bala bencana itu datang kecuali dalam keadaan yang dibenarkan oleh agama jadi sedang hadirin mukminin saya berhenti setakat itu saya buka uh, peluang kalau kita ada uh, dialog ada sesi soal jawab uh, silakan apa ni kalau tak ada kita berhenti sekarang. ni jadi mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan saya ucapkan ribuan terima kasih setinggi-tinggi penghargaan jazakumullah khairan jaza di atas kesudian tuan-tuan hadir dalam majlis ini mudah-mudahan kita mendapat sebaik-baik pahala daripada Allah dan digolongkan di kalangan orang-orang soleh di sisi Allah Subhanahu Wa Taala آمين يا رب العالمين والله أعلم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته